untuk join or start the meeting di Google Meet, klik pada join and start the meeting, letak meeting code ataupun nickname. Okay, kita akan set untuk audio dan juga video. Kita boleh set dekat sini, di dekat 3 ikon ni daripada setting. Kita boleh set untuk audio kita datang daripada mana, okay, daripada mikrofon ataupun device lain, speaker, dan juga untuk video daripada webcam ataupun daripada kamera OBS. Okay, so kita ada setting untuk high definition ataupun standard definition bergantung kepada keperluan. Okay, itu saja. Terima kasih.